No, no, no. Tuh ke duduk. Tuh ke duduk. Duduk. Go, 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 go. Run, run. Run, go, go. Run. Run. Stop. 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 Tuh, duduk, duduk. Go. Murah gigo kai. Happy. Happy kayaknya. Happy. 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 Tuh ke duduk. Tuh ke duduk. Tung-tung nasi motor dok. Tung-tung bah. Sakai kah? Lah, hold, duduk. Hold. Ambak. Terbuka kayak ya. Ceki-ceki. Sang, sang. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go na. Let's go. Wah, wah, wah. Oh, let's go. Hahaha. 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 Hahaha.